wakilkan, katanya kakak saya pernah bercerai talak 1 pada 2 tahun lepas dengan lafaz abang ceraikan ayang dengan talak 1 kerana Allah. Lepas 2 minggu rujuk semula tanpa didaftarkan cerai dan rujuk ke mahkamah. 2 bulan lepas kakak saya diceraikan lagi. Kali ini abang ipar tersalah faham dan tersebut aku ceraikan talak 2. Bila dengar talak 2, kakak tanya semula, betul ke tu? Sebab sebelum ni 1, kalau tambah 2 jadi 3. Abang ipar jelaskan, bukan talak 2 yang macam kakak faham. Dulu talak 1 sebab kali pertama cerai. Ni kali kedua jadi talak 2 lah. Kakak jelaskan yang bercerai kali pertama ke kedua ke ketiga ke sebut talak 1 je. Tak ada cerai kali kedua kena sebut talak 2. Cerai kali ketiga sebut talak 3. Kemudian abang ipar ulang kembali lafaz untuk betulkan salah faham. Abang ipar ucap, aku ceraikan kau kali kedua. Dah tu abang ipar bagi WhatsApp pada mak saya untuk maklumkan yang abang dah ceraikan talak kedua pada kakak. Masalahnya sekarang abang ipar dan kakak tak pergi ke mahkamah dan masih bersama selepas 2 bulan berpisah. Mak dimaklumkan abang ipar dah rujuk kakak lepas 2 minggu cerai. Saya dah paksa kakak pergi pejabat agama. Katanya kakak dah pergi pejabat agama. Ustazah kat kaunter tu kata ia bergantung pada niat suami ketika melafazkan. Apapun kena ke mahkamah untuk siasatan terperinci. Disebabkan penjelasan ringkas tu, kakak yakin bahawa talak yang jatuh hanya talak 1. Bahkan mak dan adik-beradik saya pun yakin begitu. Sebabnya kami tahu abang ipar sangat sayangkan kakak walaupun kakak saya ni agak kasar dan garang. Okey. Dia kongsikan juga abang iparnya ni tak apa bijak sebab dulu tanya PSR dia gagal semua subjek. Okey. Keluarlah sejarah semua ya. Belajar sampai sekolah rendah je, lesen kenderaan tak ada sebab asyik gagal ujian mandu. Jadi keluarga saya yakin abang ipar memang tak faham tentang lafaz talak dan tak berniat nak bagi talak 2 pada kakak saya. Ketika abang ipar ceraikan kakak, abang ipar dalam keadaan marah dan kecewa sangat walaupun dia yang kami kenal sangat lembut dan penyabar orangnya. Mak saya agak yang abang ipar sangat tertekan sebab masalah keuangan, tak dapat nak sediakan makan minum dengan baik sejak setahun 2 ni. Adakah jatuh talak 3 pada kakak saya? Bantu saya rasa berdosa pula macam bersubahat dengan kakak dan abang ipar walaupun saya harapkan mereka terus bersama. Soalannya complicated sikit. Mungkin Yang Ma'arif silakan. Faham ke Yang Ma'arif? Betul ada macam tu. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Faiz, Dato' Azia, saya rasa sebelum kita pergi kepada jawapan tu Faiz, saya jelaskan sini kepada pendengar program Dari Hati ni. Kalau kita lihat kepada persoalan hukum dengan persoalan perundangan ni, selalu kita bincangkan lah. Orang kata tak nak ikut kepada undang-undang, apa yang dah bertulis, sebab kata nak ikut hukum. Itu yang kata bila dalam undang-undang kata nak berpoligami, perlukan kebenaran mahkamah, dia kata kenapa, itu undang-undang bertulis kan. Kita ikut hukum kata lelaki tu boleh kahwin, jadi tak perlulah nak dapatkan kebenaran apa semua kan. So jadi kan Faiz, kita tengok bagaimana kita sebut kaedah tasarruful imam ala ra'iyati manutun bil maslahah. Maknanya tindakan pemerintah itu mestilah didasarkan kepada kepentingan rakyat. Jadi maknanya yang ini kita sebut sebagai siasah. Dan ni yang disebut dalam konteks apa yang dah digariskan oleh Yang Berhormat Menteri sebut tentang menuju kepada negara rahmah, betul, rahmatan lil alamin, dan prinsip kepada maqasid kan. Jadi kalau kita lihat kan Datuk Azia, kepada prinsip maqasid ni, kita akan dapati bahawa undang-undang akta ataupun enactment undang-undang keluarga Islam ni asas kepada perkahwinan dan juga perceraian berdasarkan kepada undang-undang ialah pendaftaran. Ini disebutkan kepada pendaftaran atau registration. Dalam konteks ni kan Faiz, kita tengok kalau kita buat perbandingan antara Law Reform Marriage and Divorce Act tu ada kesamaan. Mana sama ada yang bukan Islam ataupun kepada yang Islam, asas dia ialah undang-undang tu nak menggalakkan kepada pihak-pihak supaya memastikan perkahwinan dan juga perceraian tersebut ada bukti dia. Ada pendaftaran dan ada sijil dia. Kalau kita tengokkan Faiz, zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu, zaman para sahabat memang tidak ada.
Ibn Qayyim, Ibn Taimiyah sebut, kata kalau kita buat zaman Nabi tu, kalau kita buat pembenaran, memang mana ada zaman Nabi perlu kepada pendaftaran pernikahan, ada sijil nikah, tidak ada kan. Yang itu yang kadang-kadang yang Prauzia kata, oh zaman Nabi dulu tak ada pun nak apa ni, ada sijil nikah, sijil cerai pun semua tak ada, kenapa sekarang ada? So jadi kita akan tengok di situ yang saya katakan tadi, maknanya tindakan kerajaan mestilah didasarkan kepada kepentingan rakyat tadi tu. So oleh kerana kan Faiz, bila kita sebut sebagai fasadu zaman, generasi tu berubah. Kalau zaman Nabi dulu tidak ada timbul isu orang yang para sahabat yang dah menikah kata bujang dan sebagainya. Tetapi bila berlaku perubahan manusia ni, rusak dia punya iman dia, apa dia semua, ramai kata yang dah berkahwin kata tak berkahwin, apa semua dan sebagainya kan. So jadi di situ ada keperluan kepada pembuktian kan. Yang ini yang kita sebut sebagai pendaftaran kan. Maknanya ada sijil nikahnya yang membuktikan bahawa seseorang tu berkahwin, ada sijil cerainya yang menunjukkan bahawa seseorang itu telah bercerai. Itu pentingnya. Jadi yang inilah Faiz, yang dan sidang pendengar, saya nak kaitkan isu bagaimana daripada sudut hukum dan daripada sudut undang-undang. Kita nak, maknanya kerajaan dan kita sendiri di mahkamah syariah, kita nak memastikan supaya masyarakat Islam di seluruh negara kan Faiz, bukan saja mematuhi hukum kan, apa yang dibahaskan oleh para ulama dalam persoalan cerai, tak bercerai dan sebagainya. Kita nak juga pastikan supaya masyarakat ni menjadi masyarakat yang patuh kepada undang-undang. Allah SWT sebut dalam Al-Quran, ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Taat Allah, taat Rasul dan taat kepada pemerintah. Jadi kan Faiz, oleh kerana pemerintah ni dia dah gubal kan Prof, undang-undang kita sebut sebagai Akta Undang-undang Keluarga Islam, enactment Undang-undang Keluarga Islam kan. Dia dah sebut dah di situ secara jelas. Dia buat akta, dan akta ini kenapa dia buat Akta Undang-undang enactment Undang-undang Keluarga Islam ini digubal, tidak lain dan tidak bukan macam yang saya sebut tadi itu, untuk menjaga kepentingan, maknanya kepentingan isteri, kepentingan suami, kepentingan anak-anak, supaya masyarakat itu tidak celaru kan. Okey, bagaimana kecelaruan berlaku macam ni Faiz? Contohnya macam adik ipar ni yang bertanya dalam keadaan dia tu confused kan, dia rasa keliru kan, dia dengar kan, mak dia terima SMS abang ipar apa yang berlaku antara abang ipar dan kakak, so jadi keliru macam tu. Jadi kan Faiz, untuk nak mengelakkan kekeliruan itu, maka kerajaan menggubal undang-undang, maknanya parlimen ataupun badan perundangan di negeri menggubal dalam Akta Undang-undang Keluarga Islam. Contohnya di Negeri Selangor, seksyen 57 yang disebut sebagai perceraian di luar dan tanpa kebenaran mahkamah. Okey, maknanya kalau kita tengok di sini kan, saya nak jelaskan kepada pendengar-pendengar sekalian, suami dan isteri, kalau kita lihat kepada apa yang Allah SWT sebut dalam Quran, imsakum bima'rufin aw tasrihum biihsan, pegang isteri itu dengan cara yang baik, kalau tak mampu untuk pegang isteri itu dengan cara baik, tasrihum biihsan, maka lepaskanlah isteri itu dengan cara yang baik. Okey. Dalam itu apa yang dinyatakan dalam Al-Quran kan Prauzia, bagaimana kan Faiz, ianya diterjemahkan dalam bentuk undang-undang. Okey, diterjemahkan dalam bentuk undang-undang. Contohnya seksyen 47 Akta ataupun enactment Undang-undang Keluarga Islam menghendaki suami dan isteri yang nak bercerai kena failkan permohonan tu di mahkamah. Yang ini namanya permohonan kebenaran bercerai. Maknanya bila suami tadi tu failkan permohonan di bawah seksyen 47, mahkamah akan tengok sama ada keperluan ataupun tidak. Adakah yang mendesak perkahwinan tu boleh diselamatkan ataupun tidak kan. Jadi kalau mahkamah mendapati perkahwinan tu boleh diselamatkan, dan mahkamah kata tak apa, rujuk kepada jawatan kuasa pendamai untuk pihak-pihak tadi tu didamaikan. Yang saya nak, kita tak pergi lagi, saya nak jelaskan roh dan semangat undang-undang tadi tu. Jadi maknanya saya dan Prof Azia di sini, kita nak menggalakkan supaya masyarakat tadi tu faham, maknanya kalau katakan suami isteri tu nak bercerai, undang-undang yang terbaik difailkan di bawah seksyen 47, tujuan dia ialah untuk menyelamatkan perkahwinan tadi. Ini yang terbaik kan, maknanya difailkan permohonan perceraian tersebut dan biarkan mahkamah hakim tadi itu untuk lihat sama ada boleh ataupun tidak diselamatkan perkahwinan ini. Ini satu. Jadi ada juga keadaan-keadaan tertentu kan Faiz, di mana suami dan isteri yang berlaku dalam ni dia berlaku di luar mahkamah. Maknanya
dia tak filekan kes, dia tidak dapatkan kebenaran dari mahkamah yang saya sebut sebagai perceraian yang terbaik tadi tu, tetapi berlaku antara dia dengan suami, dengan isterinya, dilafazkan kepada isterinya tadi. Kalau katakan, saya nak sebutkan sini kan Faiz, kalau dia filekan permohonan tadi tu di hadapan seorang hakim di bawah seksyen 47, dia tidak akan timbul isu macam ni. Sama ada abang ipar tadi tu UPSR sahaja ke, peringkat universiti ke, ada PhD ke tak, mana bila dia berhadapan dengan mahkamah, hakim tadi tu boleh guide dia. Tak ditimbul kan dia nak akan lafaz kali kedua ke lafaz, tak. Maknanya hakim tadi tu akan ajar dia ini lafaz yang sebenar. Selalu dia bertulis. Betul, tanya pada isteri sama ada isteri tu dalam tempoh suci ke tidak, mengandung ke tidak. Jadi kan Faiz, dalam konteks tersebut, bagaimana kerajaan nak pastikan supaya apabila seorang suami dan isteri tadi berkahwin dengan dalam suasana yang harmoni, maknanya kalau dia nak bercerai pun dalam suasana yang harmoni. Sebab tu saya dengan Prof. Zia ni nak sebutkan di sini kepentingan untuk kita pastikan supaya hukum syarak dipatuhi, dalam masa yang sama undang-undang tu pun dipatuhi. Sebab undang-undang ini dibuat tidak lain dan tidak bukan ialah untuk mendidik masyarakat dan cari yang terbaik, bagaimana nak diterjemahkan ruh dan semangat yang saya sebut sebagai imsakum bima'rufin wa tasrihum biihsan tadi tu dalam keadaan ruh yang sebenar tadi tu. Yang itu. So jadi bila berlaku sebeginilah, dia kan jadi celaru. Kan? Walaupun dia celaru macam mana pun, kan Faiz, kan, undang-undang dah sebut di bawah seksyen 57, kalau ada perceraian yang berlaku tanpa kebenaran mahkamah, apa pihak-pihak tu perlu buat? Prof. Zia dan saya dah selalu sebut, kena filekan tu di mahkamah. Saya dengan Prof. Zia, walaupun saya ketua pengarah tu hakim, boleh bagi pandangan, tetapi yang berkuasa untuk menentukan sama ada cerai itu jatuh ataupun tidak, sabit ataupun tidak sabit. Macam yang ni berlaku satu, kali kedua dia sebut dua, kemudian suami kata buat penjelasan yang dua tu bukan dua, dia lafaz untuk kali yang kedua. So jadi bila selalu macam ni kan Faiz, sebab itulah seksyen 57 memperuntukkan supaya pihak-pihak ni kena buat aduan tu di mahkamah syariah. And biar seorang hakim tadi tu tentukan, yang ada bidang kuasa untuk tentukan sama ada sabit ataupun tidak sabit. Kan? Macam yang ni kita tengok kan, maknanya yang ni kita buat hukum tu dan kita letakkan hukum tu ikut kefahaman kita sendiri. Kan? Macam ni tadi dah lafaz, kemudian dah rujuk. Ini fahaman pihak-pihak tadi. Tetapi kita tidak tahu sama ada daripada sudut hukum yang sebenar. Kita kena itu Allah SWT sebut dalam fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tanya kepada orang yang mahir, orang yang pakar kalau kita tidak tahu. Jadi kalau kita tidak tahu persoalan sama ada lafaz tadi itu sabit ke tidak sabit, rujuk tadi sabit ke tidak sabit, dan kita kena rujuk di mahkamah. Kenapa rujuk di mahkamah tu yang saya katakan tadi Faiz? Allah SWT ati Allah, taat Allah, taat Rasul dan taat kepada pemerintah sama ada kita suka ke tidak. Oleh kerana pemerintah telah menggubal undang-undang di bawah seksyen 57 mewajibkan kepada suami dan isteri, suami yang telah lafazkan talak di luar dan tanpa kebenaran mahkamah dalam tempoh 7 hari wajib untuk buat aduan di mahkamah syariah. Dan seorang hakim dengan kepakaran yang dia ada, dia akan tentukan Faiz sama ada jatuh ataupun tidak talak tersebut. Dan kalau hakim tadi tu dah buat keputusan, maka dia kena terima keputusan tersebut. Kalau hakim tu kata tak sabit, maka tak dia sabitlah. Kalau hakim tu kata sabit, itulah keputusan dan itulah yang telah ditentukan oleh pemerintah, kita pegang pada itu. Dan bila hakim tadi tu dah buat keputusan, dan bawa ke pejabat agama, dan pejabat agama akan keluarkan satu sijil cerai. Yang ni yang kita sebut sebagai pendaftaran pernikahan dan perceraian. Kalau mereka ni dah rujuk, akan keluar pula surat perlakuan rujuk. So jadi surat perlakuan rujuk is a documentation nak menunjukkan bahawa pihak-pihak tadi tu telah cerai dan juga telah rujuk. Selagi mana kan Prof. Zia tidak ada dokumen tersebut, maknanya in the eyes of the law, mengikut undang-undang, mereka ni tidak bercerai. Mereka ni masih lagi daripada sudut undang-undang adalah suami dan isteri. Yang pertama tadi tu pun perceraian tu tak berlaku sehinggalah ditentukan oleh mahkamah. So simple daripada sini, saya faham apa yang dia sebut panjang-panjang tadi Faiz. Tapi yang saya nak ringkaskan di sini ialah
rujuk kepada di bawah seksyen 57, makna adik tadi tu minta kepada abang, ipar dan juga kakak tadi tu untuk rujuk ke kepada hakim mahkamah syariah yang berdekatan dengan tempat mereka ni duduk bermasa rutin. Kalau katakan dia duduk di Gombak Timur, Selangor, file di Gombak Timur. Kalau di Syalam, filekan di Syalam. Kalau di Kuala Lumpur, di Kuala Lumpur. Dan kemudian biarlah seorang hakim tadi tu yang akan tentukan. Walau macam mana alim sekali orang tu pun, kalau katakan di sebelah rumah ada orang alim betul mengajar apa semua, jangan tu, sebab nanti kita akan jadi confused. Kita kan jadi, sebab nanti akan rujuk ustaz ni kata jatuh, rujuk pada datuk kata tak jatuh, rujuk pada bapak kata jatuh, rujuk pada nenek kata tak jatuh. So jadi habis keliru dan sebagainya. So jadi maknanya kita, yang ni yang saya sebutkan tadi, pentingnya kita nak mendidik masyarakat dalam konteks undang-undang keluarga Islam ni, supaya mereka merujuk kepada undang-undang, dan oleh kerana undang-undang tadi tu dah menentukan, seorang hakim yang boleh menentukan bahawa cerai tadi tu jatuh ataupun tidak, maka rujuklah kepada hakim tersebut untuk mengelakkan sebarang kekeliruan. Wallahu a'lam.